Hello, logo fer. Dini ni kita nak video nontamun boy nombor ni jasur ni thabai. So nontamun video lah, nampai nontamun ni segang. Hai, ampre mah video nontamun nanai lang mah thada, nulang mah thangan ada segai mah kamna gitu. Kita para gus agus abu nuai sih. Kau kaman kumanda kita ada segai mah pada. Tahu kita dah susu kita dah bukan pada angkut tanoro. Jangan dari Thai susan nak kita na Thai jo. Nampai Thai jo abu malai kau nak lain ni sih. Tapi Thai gunung nanti sih ni bermandi agak illa. Jengkin. Pantah kan jeng siri-siri kanan deng, jeng ko mana nu kurau kasih apa bima bima, mana rai nan deng sebut dengar na thay jauh sampai rai nan deh. Amai jeng ko dah nai dong pasai jauh dong warna, sampai tu ko ya. Kena tu ni kena ni lah, sampai masa nak gitu, sampai ini lebih susah nak gitu, tu ko ada jeng nak. Kalau kita mencium tu nuansa ni orang kalau ni lah. เราเลยนี่ไงช่างสุดอ่ะไอ้ชิวโมดูมาเนี่ยนี่ก็อิสระเสพตังไอ้ชาวเราคุณบารังนะมันรู้สักเออรู้จักไอ้นั่นจีก็ถูกตังอ่าแต่คราวนี้เรื่องมันรู้สักขนาดนั่นแหละบอกสุดที่สุดเลยฮักกันนะมันจะฮักกันไม่ต้องรู้ก็ได้จีโจเทนอ่ะวันนู้นใช่ไหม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 ใช่
Wow, halo,
Tau. Tang bale. Bisir bela gubang gubang besar naik terus lah. Okay. Biguli bile. Aku kau tar. Aku nun mula. Kau nun aja. Apa nanti hokol kau kau tiksi kau. Aku deh tar lagi bang. Kau tahu apa nanti? Hei Zua. Sama. Mungkin sedang. Macam mana? Eh, bu bisa bayi berai lah, nereng lah. Sana ya besto. Alu besar tar. Kalau mesti bayi. Ada tak? Luge luge. Dia alu lagi. Adi ni semua jadi ser thay zukusa ke. Macam tu buku jaga. Tunggu malam ni status naik ni. Kau tunggu besar tengah. Wah, ini pencar bide dong kayaknya. Nelayan mabrus tu nak orang aku sih. Tiga surat pan baru semua. Nee, saya rasa kan nombor ini macam orang kayaknya. Tiga surat sana ya, ini kala. Oi, ibu sekarang ni. Sudah. Mana hanur diru? Ya, aku ni sama sahur nak sana. Mana mas sana? Ang sukar kham greaser man. Basan sana ya, nanti. Ham ramu fur lab greaser, gawur lab greaser, skala greaser. Baju di. Ini sarang bu frak sama ni agina. Ne, ring sangar dong. Sedih mai. Ampula. Bisa siapa mau main dengan? Kamu kaca tanah ni. Nada bunga. Kebasta. Kebasta. Eh. Kebasta. Nunggu dua kerem ba. Oh, cepat nunggu sahaja nak. Ha? Cepat nunggu sahaja. Jangan ini bagi. Samosong mulai. Ayo, ni tu kebelakuk kasih menambah kebesaran. Suka, suka, suka. Bisa ngelai, terus ngelai. Terus tak mana? Tuh makan, tarung mata. Tapi lo. Biru baik sebala. Baik ya. Mama menang, aku benar tau. Tam, lagi gue malah. Udah pas kemana sehat. Ayo, suci mama menang, aku benar. Alah, si mama tanahkan mana ya. Dia lomba lepas badan terusah. Kita sekutai. Kalau buat dengar tu dah. Kita saya ni. Tahu tak jual lagi kita rempek. Kita stop. Bisa jadi yang. Kalau buat dengar. Kita saya nongdang. Dengar gua dia baru. Mak tu dengar ya. Kalau gua tak tahu siapa dia mana. Salah. Kalau baru nanti berusaha kasih lah. Alam sedang. ไปเลยอยู่กันครับคุณไม่ได้ครับไม่ได้ครับอะไรเนี่ยอะไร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 อะ
Thank you for watching. Bye bye. Video. Video. What's up? Chat. Chat. Call. Chat. Call. Let's go. Mama, mama, can you play? Can you play? Video. Call. Chat. Chat. Call. Video. Call. Chat. Call. Or? Or? What are you doing? Tell me. Like. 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 Like.
subscribe kalam nari bung lede mo zahwi ni channel ko kalam kalam nari dede subscribe kayang mas subscribe kalam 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 Ayo, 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 ay